Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Ashraf Jeffrey dari channel YouTube Monaliza. Sebelum ni saya ada review one of hero model dari TTRacing gaming chair, dan siapa-siapa yang follow saya di Instagram tahu bahawasanya TTRacing Malaysia bukan hantar satu biji untuk saya review, tapi mereka hantar dua biji. Satu TTRacing Avanti dan satu lagi TTRacing Swift X. Dan saya ni manusia biasa, saya mata duitan, that's why saya settlekan review TTRacing Avanti dulu. Barulah saya nak review TTRacing Swift X ni. Kenapa? Sebab TTRacing Swift X ni dia bukanlah kerusi gaming yang mahal dan dia juga bukan kerusi gaming yang murah. Dia berada dalam kelompok pertengahan macam tu. Dan kalau saya cari-carilah gaming chair yang best untuk saya pada harga pertengahan setakat ni, saya tak jumpa mana-mana brand dan mana-mana model yang sesuai ataupun yang saya boleh anggap sebagai king lah. So manalah tahu, takut-takut TTRacing Swift X ni ialah gaming chair yang saya cari selama ni. Tanpa berlengah lagi, jom dengar saya review TTRacing Swift X gaming chair. Alright, first kali masa saya unbox TTRacing Swift X ni, saya tengok dia punya outlook, saya tengok dia punya design, saya tengok dia punya warna, saya macam wow, lawa gila kerusi ni. Sebelum mereka hantar kepada saya, sebenarnya mereka tanya dulu, sebab TTRacing Swift X ni datang dengan 3 pilihan warna ataupun 3 variety. Jadi dia ada warna merah, putih, hitam, lepas tu dia ada kelabu putih hitam dan juga dia ada putih dan hitam. Disebabkan sebelum Manchester United masuk gua, saya ni penyokong tegar mereka, that's why saya pilih warna merah, putih dan hitam yang saya sedang duduk sekarang lah. Dan masa saya buka, saya tengok dia punya warna combination colour tu, saya rasa macam eye candy gila warna dia. Warna merah memang outstanding gila dari gaming chair ni, which is at the first glance pun memang mampu memukau siapa-siapa yang tengok dia lah. Orang kata cinta pandang pertama, babe. Bagi saya combination warna dia perfect, tak over dan tepat at the right place. Yang mana kena warna merah tu dia letak warna merah, yang mana warna hitam dia letak warna hitam, dan yang mana kena warna putih tu dia letak warna putih. Perfect, babe. Kemudian keseluruhan gaming chair ni dia buat tema anak panah ke bawah gitu. Jadi kita nampak macam modern style lah. Logo TTRacing ada dekat atas kepala, dan kebetulan dengan tema kerusi merah putih hitam yang saya pilih ni, logo dia pun merah putih, memang masyuk. But macam biasa, finishing untuk gaming chair TTRacing ni tak bagus. Kalau kita perhatikan dekat tepi-tepi, dekat sambungan tu, memang kita akan nampak part yang over dan ada juga part-part yang longgar macam saya sedang tunjuk kepada anda sekarang lah. Untuk material luaran kerusi ni, dia pakai premium fox leather jenis glossy. Bila kulit ni kena cahaya lampu, kita akan nampak kerusi ni glossy, lawa, menawan, babe. Pas siap pasang, saya ukur saiz dia. Basically bukaan bahu dia 58 cm yang kat luar tu, 33 cm yang kat dalam. Ketinggian back seat ataupun panjang back seat dekat belakang tu 80 cm. Kemudian untuk tempat duduk, lebar dia 34 cm, tak termasuk tepi-tepi yang cucuk-cucuk sakit paha kita tu, dan panjang dia 48 cm. Dari segi ketinggian tempat duduk dari lantai, yang paling rendah kita boleh dapat ialah 43 cm dan yang paling tinggi ialah 52 cm. Alright, the second thing is bila saya dah siap pasang kan, so saya mulalah raba-raba, saya sentuh-sentuh yang mana best kan. Dan bila saya picit-picit, pegang-pegang dengan kuat, saya dapat rasa yang dia punya, macam saya ragu-ragu sikit lah dengan dia punya build quality. Sebab bila saya picit di bahagian atas ni kan, saya dapat rasa yang jari telunjuk saya, ke jari apa yang kita panggil ni, bersentuhan dengan saya punya ibu jari ni. That's why saya memang ragu-ragu sikit bab dia punya build quality. TTRacing claim Swift X ni guna full tilt mechanism, which is lagi stabil compare dengan mekanism biasa, dan saya boleh sahkan benda ni memang betul mengikut pengalaman saya. Kalau saya compare TTRacing Swift X ni dengan gaming chair yang harga setara dengan dia, Swift X ni lagi
lagi stabil. Dan dengan full tilt mechanism, kita boleh lock atau buka locking system dia. Lagi kita boleh ubah ke loose longgar rocking system tu dengan pusing benda alah macam tombol kat sini. Dan TTRacing Swift X ni kita boleh jatuhkan dia punya backseat ni, kita boleh recline backseat dia ni hingga 180 darjah macam ni. Okey, tapi untuk video kali ni saya tak tunjuk saya henjut-henjut lah atas kerusi ni, sebab saya dah cuba henjut sebenarnya. To be honest, saya dah cuba henjut banyak kali, dan to be honest juga memang dah banyak kali saya tersungkur, tersembam, jatuh menghadap bumi. Memang sakit kepala lah bro. Plus ada orang komen dia kata tak sukalah dengan adegan-adegan henjut tu, so why not kita stop benda lucah macam tu lah. Cuma apa yang saya boleh kata, walaupun kita tak boleh henjut secara agresif atas kerusi ni, kita still boleh henjut slow-slow untuk relax, betulkan kita punya tulang belakang. Kita still boleh baring 180 darjah dengan dia pun ada rocking system lah. Cuma saya tak rasa yang masalah stability ni berpunca dari dia punya mekanism. Masalah ni bagi saya punya pendapat lah, pendapat peribadi kan, dia datang dari nisbah antara tempat duduk dan juga tempat backseat ni. Dia tak guna nisbah yang betul, jadi dia tak seimbang. Dia juga berkait dengan faktor berat lah. Bila kita baring 180 darjah, dia tak dapat imbangkan berat di bahagian belakang dengan berat di bahagian hadapan. Kalau anda pernah belajar fizik, apa yang saya cuba terangkan ni ialah sistem tuas. So untuk perbaiki masalah ni, TTRacing kena panjangkan seat di bahagian hadapan. Jadi bila kita baring di bahagian belakang, berat di bahagian belakang sama dengan berat ataupun daya yang dikenakan di bahagian hadapan tu. Lagi gaming chair ni datang dengan 3D armrest. Kita boleh naikkan armrest ni ke atas dan ke bawah, boleh pusing ikut ataupun lawan arah jam. Cuma kekurangan dia babe, armrest ni bergoyang-goyang, tak fix, tak solid langsung babe. Pasal aksesori pula, Swift X datang dengan satu bantal untuk kita letak kepala kita dan satu bantal untuk support tulang belakang. Bagi saya bantal yang support tulang belakang ataupun lumbar pillow tu yang penting. Bila dah berumur 30 tahun ni, baru kita faham kenapa kena duduk dengan posture yang betul. Last kali tentang comfortness ataupun keselesaan. Masa mula-mula saya siap pasang, lepas saya raba-raba tadi kan, saya duduk lah. So bila saya duduk, first impression saya, apa yang saya boleh ungkapkan ialah keras. Yes, kerusi ni memang keras. Bukan saja di tempat duduk yang keras, dia punya back seat pun keras, dia punya armrest pun keras. Jadi kalau anda ni mencari satu kerusi yang gebu, empuk, lembut macam tu, kerusi ni memang bukan untuk anda. Lagi-lagi untuk orang yang berpeha besar macam saya, macam Doraemon ni, ataupun mereka yang suka duduk bersila di atas kerusi gaming, kerusi ni memang bukan untuk anda. Sebab apa? Sebab di bahagian tepi-tepi ni dia mencucuk-cucuk kita punya paha. Sakit. So nak tahu sama ada berbaloi ataupun tak untuk beli TTRacing Swift X ni, kita kena check harga dia dululah kan. Kalau ikut website rasmi TTRacing, harga gaming chair ni ialah RM759, tapi mereka slash, mereka bagi diskaun jual pada harga RM599. To be honest, kalau mereka jual dengan harga RM759, saya rasa dengan feature-feature yang dia offer tu macam tak berbaloi lah. Sebab ada banyak part lagi yang dia kena improve, especially bab build quality, finishing dan yang paling penting stability. Sebab gamer ni dia suka henjut-henjut bila duduk atas kerusi ni. Tapi disebabkan dia slash harga gaming chair ni jadi RM599, okey lah untuk siapa-siapa yang mencari gaming chair yang lengkap. Boleh dikatakan hampir semua feature-feature gaming chair yang mahal ada pada Swift X ni. Cuma macam saya cerita di awal video, saya sedang mencari gaming chair yang boleh dianggap king pada harga pertengahan kan. Saya terpaksa teruskan pencarian saya. Gaming chair TTRacing Swift X ni bagus, tapi bagi saya dia masih tak layak untuk dinobatkan sebagai king lah pada harga pertengahan tu. Terima kasih kepada TTRacing Malaysia sebab sponsor saya untuk buat video ni. Kalau anda suka dengan video ni, jangan lupa untuk tekan butang like, jangan lupa untuk subscribe channel YouTube Monaliza, dan jangan lupa untuk share video ni dekat kawan-kawan anda. Tolong saya untuk tambah views, okey? Kalau anda ada sebarang soalan, cadangan atau apa-apa saja, anda boleh tulis di ruangan komen di bawah. Bereboh, jumpa lagi.